Dia tengah rekod ni. Lepas tu kalau maknanya learn ini kau pause dulu rekod, nanti start ni kau start mula rekod, boleh gitu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Rosmadi, pegawai Buhus Rusia program daurah tafaqquh kita. Al-Fadhil yang dikasihi, Al-Fadhil yang dimuliakan Ustaz Habib, guru pembimbing kita, seterusnya sahabat-sahabat semua daripada pelbagai agensi, Jabatan Mufti Sendiri, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kelantan, Jabatan Kehakiman, Yayasan Islam Negeri Kelantan, pendakwaan. Jadi sayanya pertama sekali memanjatkan rasa kesyukuran kehadirat Allah SWT sebagaimana yang dinyatakan oleh Ustaz Rosmadi bahawa daurah tafaqquh kita ni memasuki tahun yang ke-5. Kita bermula pada tahun 2021. Jadi Datuk Kaya Perbuahnya, saya bersama minta supaya memulakan daurah tafaqquh kitab Bughyath Murtasyid ini dimulai dengan kitab bahagian munakahat. Sebab mengambil kira klien-klien ni, penanya-penanya yang bagi di Jabat Mufti ni banyak yang kemusykilan persoalan yang ditanya ialah berkenaan dengan nikah kahwin. Habis tahun 2021 kita sambung 2022 dengan muamalat. Datuk minta supaya muamalat antara isu yang penting untuk kita ketahui bersama. Habis tahun 2022, 2023 itu jinayat. Kita berjinayat dan memakan masa 2 tahun. Itu tahun 2023 separuh dan tamat bahagian yang jinayat itu pada tahun lepas. Jadi tahun 2025 ni untuk tahun yang ke-5, 2025 tahun ke-5 dan perbahasan yang terakhir. Iaitu daripada awal. Kita tak ambil daripada awal. Sepatutnya mukadimah ibadat dulu. Tetapi ada kita sudah dengan tahun ni 2025 siri yang tahu bagi tahun yang ke-5 iaitu daripada permulaan. Jadi saya mewakili Jabatan Mufti sekali lagi merakamkan ucapan ribuan terima kasihlah kepada satunya pembimbing dan guru kita Ustaz Habib, seterusnya sahabat-sahabat semua yang memberikan kerjasama untuk kita memberdayakan antara tujuan dan juga antara keutamaan penganjuran ini, tafaqquh ini ialah supaya kita memberdayakan pembacaan kitab. Dan kitab Bughyath Murtasyid ini sebagaimana yang kita tahu bersama iaitu himpunan daripada disusun dihimpunkan oleh As-Sayyid Abdul Rahman Al-Allamah Abdul Rahman bin Muhammad yang dikenali sebagai Ba'alawi Al-Hadrami yang lahir 1250 meninggal 1320. Jadi beliau ini ialah bekas Mufti Hadramaut lah. Jadi beliau menghimpun rahimahullah taala ni, Allah yarham, menghimpun segala fatwa-fatwa yang telah diputuskan oleh ulama-ulama mutaakhirin. Itu kalau dalam buku ni kitab Bughyath ni dia akan buat simbol kalau masalah iaitu Imam Al-Allamah Abdullah bin Husain Bafaqih. Kalau ya Ibnu Yahya, Imam Ibnu Yahya. Kalau Jin, Imam Al-Jufri. Kalau Shin, Al-Ashqar Al-Yamani. Dan kalau Kaf, Imam Al-Qurdi Al-Madani. Jadi dihimpun daripada 5 tokoh ulama kita Al-Allamah mutaakhir ini, lalu diberikan satu nota-nota ringkas ya. Jadi pembacaan kita ni memang payahlah. Jadi oleh kerana Ustaz Habib ni dia mendalami pembacaan ini semasa dia mondok di Indonesia. Jadi kita tu petuah lah daripada perkongsian ilmu ni yang akan disampaikan oleh Ustaz Habib. Terima kasih banyak bagi saya mewakili Jabatan Mufti. Pertama sekali kepada guru dan pembimbing kita untuk bersedia untuk meneruskan sehingga akhir lah. Jadi habis ibadat ni kira lekat lah. Dan Jabatan Mufti sendirinya dalam usaha untuk segala penyampaian oleh Ustaz Habib ni akan disediakan penterjemah oleh panel kita dan ada usaha untuk pembukuan, penerbitan dan pencetakan. Dalam terdekat tu tahun 2021 dulu iaitu munakahat lah. Isu-isu munakahat yang telah disemak oleh Ustaz Habib sendiri. InsyaAllah dalam Islam akan apabila selesai sama ke Ustaz Habib dan sama ke akhir Datuk Mufti sendiri saya bersama maka MAI akan menerbitkan buku tersebut. Jadi terima kasih sekali lagi. Dan saya ada juga memikir sore ni ialah kerana kita berada di bulan Ramadan, ibadat walaupun dimulai dengan babul taharah, saya minta pandangan bersama, adakah molek kalau kita mulai dengan bab kitabus siyam.
Nanti Ustaz Rosmadi bicara dengan Ustaz Habib, kita lakar dulu. Artinya dalam 4 minggu tu kan, mungkin kita mulai dengan kitab usia, lepas tu kita undur semula. Hari ni mungkin mukadimah Ustaz Habib boleh habiskan bahagi mukadimah tu sebelum kita sambung kepada tajuk kelebihan menuntut ilmu tu. Tapi untuk minggu depan tu kita mulai dengan bab puasa dulu. Sebab persoalan-soalan kemusykilan fatwa-fatwa dengan puasa. Ya. Jadi mungkin Ustaz Rosmadi akan putus dengan Ustaz Habib lah. Jadi itu sajalah daripada ucapan rakan hamba. Terima kasih banyaklah kepada Ustaz Habib dan rakan-rakan sahabat-sahabat semua. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kepada kita, tafakuh ini mendapatkan satu bekal ilmu lah kepada kita bersama. Terima kasih. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Wan Nazri. Seterusnya saya jemputlah dengan penuh takzimnya menyerahkan majlis ini kepada Al-Fadhil Ustaz Habib untuk memulakan bacaan kitab ataupun nak beri pandangan pandangan balas kepada cadangan Ustaz Wan Nazri tadi. Dipersilakan Al-Fadhil Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin dengarkah? Ada suara kah? Ada Ustaz. Ada, baik. InsyaAllah. Alhamdulillahirabbil alamin nahmad Betul-betul ni. pujian sejuk ucapan-ucapan yang diucapkan oleh manusia. Ala jami'i ni'amihi kulliha, atas semua nikmat-nikmat yang diberikan Allah Ta'ala, ma'ulima minha wa ma lam yu'lam, yang diketahui maupun yang tidak diketahui. Wa nashkuru minta kepada selain pada Ustaz Habib minta untuk mic ya. Kalau kita buat wa nashkuruhu subhanahu wa ta'ala ala ayadihi wa ihsanihi ma khussa minha wa minhuma wa am. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat dan kebaikannya. Nikmat yang khas maupun nikmat yang am. Nikmat yang khas yang Allah Taala berikan kepada hanya orang-orang beriman sahaja. Sementara nikmat yang am itu diberikan kepada semua makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa syafa'atil uzma minal ilahil akram. Dan selawat serta salam kata sayyidina syafaat dekat kita, yaitu sayyidina Muhammad yang diistimewakan keluarga. Selawat dan salam ke atas keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda, pembawa-pembawa syariat baginda, yakni para ulama dan serta para pengikut yang mengikuti mereka di atas jalan yang paling semua makhluk Allah Subhanahu wa taala
majara qalam, selama mana qalam itu masih berjalan mencatatkan segala nasib makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Amma ba'du. Banyak putus ni Ustaz. Berikan kurniaan, walahul fadlu, dan hanya saja kepada Allah Subhanahu wa taala lah al-fadlu daiman, kelebihan itu, kurniaan itu semuanya dah milik Allah Subhanahu wa taala. Apa kurniaan yang Allah Taala berikan? Yaitu Allah Taala berikan kepada hambanya yang fakir, Asy-Syarif Al-Hadrami. Biikhtisar, untuk meringkaskan, fatwa sadatil ulama'il ajilla'il fuhul, fatwa-fatwa tuan-tuan ulama yang agung dan juga besar. Al-mu'awwalu ala kalamihim, al-mu'awwali ala kalamihim, yang mana dirujuk ucapan-ucapan mereka itu, wal marju'i liqaulihim fil ma'qul wal manqul, dalam segala jenis ilmu ma'qul dan ilmu manqul. Wa humul imamul allamatun nihrir adimul masyakili wan nadhir. Yaitu mereka itu yang pertama dah al-imamul allamah an-nihrir. An-nihrir ni maksudnya orang yang sangat alim. Adimul masyakili wan nadhir, yang tiada bandingannya. Artinya memang alim sungguh, tak ada bandingannya, yaitu Imam Abdullah ibnul Husain ibni Abdullah bil Faqih, wa Sayyid al-Allamah Zul Yaqini wal Azmi, wa kasratil itla'i wa judatil fahmi, Abdullah ibnu Umar ibni Abi Bakr ibni Yahya, wa Syariful Allamah Zul Fahmi Saqib wa Ra'yi Sa'ib, Alawi ibn Saggafin ibni Muhammad al-Jufri. Al-Alawiyun al-Hadramiyun, yang mana mereka ini dah semuanya adalah Al-Alawi, nisbah kepada Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir. Al-Hadramiyun, mereka bertiga ni adalah orang Hadramaut. Kemudian wa Syekhul Allamatul Bahrul Khadam. Khadam tu maksudnya lautan ilmu yang dalam. Muhammad ibnu Abi Bakrin al-Ashkhar al-Yamani, wa Syekhul Allamatul Muhaqqiq Muhammad ibnu Sulaiman al-Kurdiyul Madani. Nah, jadi fatwa ini, kitab ini ringkasan daripada fatwa 5 orang tokoh ulama ini. Falakhastu hasila kulli su'alin wa jawabin bi aujazi ibarah. Maka saya ringkaskan ke semua simpulan soal jawab yang mereka fatwakan itu bi aujazi ibarah, dengan ibarat yang paling ringkas. Ala hasabi ilmi wa rikkati fahmi, mengikut kepahaman saya yang rikkah. Yang rikkah ni kepahaman yang bahasa kita rakakah ni longgar sikit, taksir, begitu. Ma'ahaz fit takrir, bersama dengan saya hapus pengulangan-pengulangan. Jadi yang mana ada pengulangan fatwa tu beliau tak masukkan dah. Wa radattu kulla mas'alatin fi ghairi mahalliha ila madhinnatiha min taqdimin aw ta'khir. Dan juga saya kembalikan semua masalah-masalah yang bukan pada tempatnya itu ke tempat asal dia. Jadi misalnya ada perbahasan, misalnya sebenarnya ini perbahasan babul buyuk, tapi rupa-rupanya termaktub dalam, misalnya dalam babul hawalah, maka yang daripada hawalah itu, yang sebenarnya perbahasan baik, kemudian yang letaknya di hawalah beliau kedepankan menjadi diletakkan dalam babul baik, seperti itu contohnya. Jadi ada perbahasan-perbahasan yang mana itu bukan pada tempatnya, beliau kembalikan kepada tempat asal dia. Min taqdimin, ada yang didahulukan ataupun dikemudiankan. Wa aradtul ana, dan saya mahu sekarang ni, jam'al kulli fi hadzal sifri, menghimpunkan semua fatwa-fatwa ulama yang di atas tadi itu, fi hadzal sifri, dalam ini satu karangan buku ini. Irna'an lit talibi, untuk mencukupkan para pelajar ini, supaya mereka tidak bersusah payah.
an kasratil muraja'ati wal fikri. Banyak murajaah dan berfikir, kena semak lagi kitab tu, kena semak lagi kitab ni dan lain sebagainya. Jadi untuk meringkaskan waktu, mempermudahkan para pelajar, terus dihimpunkan dalam satu kitab sahaja. Wa ja'altu likulli wahidin minal khamsatil mazkurina alamatan saddaqtu bihas su'al. Dan saya jadikan wa ja'altu dan saya jadikan likulli wahidin minal khamsah, setiap seorang daripada 5 yang disebut itu, alamatan satu tanda, saddaqtu bihas su'al, yang saya mulakan dengan tanda itu pertanyaan-pertanyaan, soalan-soalan itu. Fakhudha murattabatan katartibihim fil maqal. Maka inilah dia murattabah, tersusun dah tanda alamat-alamat, tanda-tanda itu seperti mana tertib mereka dalam masa kita bincang saat ini tu tentang 5 orang tadi. Falil awwali, maka yang pertama yaitu bil faqih itu ditanda dengan ba, wasani Ibnu Yahya ditanda dengan ya, wasalisu al-Jufri ditanda dengan jim, warabi'u al-Ashqari ditanda dengan shin, wal khamisu al-Qurdi ditanda dengan kaf. Itu dia. Wa idza tafaqa fil mas'alati isnani fa aksaru fa warazamtu lil kulli. Maka apabila ada dalam satu masalah tu 2 orang ulama ini bersepakat ataupun lebih bersepakat mereka dalam satu masalah, ramaztu lil kulli, maka saya bagi tanda untuk semuanya. Jadi ada masalah tu ba ya misalnya. Artinya masalah ini adalah daripada Imam bil Faqih dan Ibnu Yahya. Fatwa itu. Fa in zada wahidun, maka jika seorang menambah, au khalafa, atau justru dia berbeza pendapat, zakartu zalika, saya akan sebutkan perbezaan pendapat itu. Faqultu zada fulanun kadza, fulan menambah ini. Au khalafa kadzalika, atau dia berbeza dalam masalah ini. Begitu saya akan sebutkan. Wa haitsu kana fil mas'alati qaidun, dan apabila dalam satu masalah itu ada qaid, ada syarat, ada qaid, ada pengecualian ke, atau ada kondisi tertentu ke, au khilaf, atau ada perbezaan pendapat ke, wa nahwuhu, dan yang seumpamanya, walam yunabbih alaihi sahibul fatawa, sementara yang punya fatwa itu sendiri tidak menyebutkannya, tidak menyinggungnya. Boleh scroll ke bawah lagi. Ke bawah lagi, muka 4. Katabtu akhiraha intaha. Maka pada hujung daripada fatwa itu, ketika mana beliau tidak menyebut tentang syarat, tidak menyebut tentang bawah lagi. Muka 4 bawah lagi. Lagi. Tuh, Okey. Tuh. Katabtu akhiraha, katabtu akhiraha, maka hamzah dengan tuha maksudnya intaha. Katabtu akhiraha intaha, di hujungnya itu dengan intaha. Maksudnya fatwanya sudah berakhir, tapi ada lagi perbahasan yang belum selesai. Maka saya akan summa zakartu ziyadat al-mazkurah qailan fi awwaliha qultu. Kemudian saya akan para ulama itu, saya katakan pada permulaan selepas intaha tadi itu, qultu. Saya kata, maksudnya bukan pendapat pribadi saya, tapi adalah itu adalah daripada ulama-ulama yang lain, nukilan-nukilan daripada ulama-ulama yang lain, ada syarat ke, atau ada perbedaan pendapat ke, atau lain sebagainya. Kenapa dibezakan lagu tu? Liyu'lamal aslu minal mazid. Yang difatwakan oleh para ulama ini, ada suara Ustaz? Putus Ustaz. Putus. Mungkin
So, itu Kak, minta maaf ya, line di jabat Al-Fatih Ustaz tu dia kurang gagah sikit. Rasanya dia nak tukar guna line sendiri dia, line peribadi dia.
Oke, Ustaz. Ada boleh ini, Ustaz. Boleh dengar, Ustaz? Alhamdulillah, Zak. Boleh. Clear. Tadi lain tak berapa ini, Ustaz. Tak berapa elok. Okey, baik. Ini dah pindah tempat dah. Oke, kita sambung. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Summa zakartu ziyadatal mazkurata qailan fi awwaliha qultu liyu'lamal aslu minal mazid. Jadi sampai situ tadi. Ya. Jadi kata beliau kalau seandainya dengan musannif yang dengan sahibul fatawa tu dia tidak menyebutkan masalah itu dengan lengkap, mungkin ada syarat, ada qaid dan lain sebagainya. Jadi beliau pun akan tulis di akhir fatwa itu intaha. Kemudian baru beliau sebutkan tambahan yang tidak disebut oleh sahibul fatwa. Dengan permulaannya kultu, aku kata. Tapi sebenarnya bukan pendapat beliau sendiri, tapi beliau juga menukil daripada ulama-ulama yang terdahulu. Bapa beliau buat asing lagu tu? Liyu'lamal aslu minal mazid, supaya diketahui mana yang asal, mana yang tambahan. Wazidtu ala haula'il fatawiyat fawaida ma'zubatan liqailiha mulakhasatan azizatal wujudi muhimmatan. Dan aku tambahkan juga selain daripada fatwa-fatwa para ulama berkenaan, saya tambahkan juga beberapa faedah-faedah ilmu yang saya nisbahkan kepada orang yang menyatakan itu ilmu. Saya ringkaskan, yang mana jarang didapat. Mungkin sebab karena memang tak ditulis dalam kitab, beliau terima daripada guru beliau dan lain sebagainya. Muhimmatan itu tambahan penting. Istafatuha yang saya dapatkan ianya faedah ilmu itu sebelum ini qablu min afwahil masyayikh, daripada mulut para guru, kutubil a'imah dan kitab-kitab para imam. Wa mayyastuha antil kal fatawa bitasdiriha bifaidah. Dan saya asingkan daripada fatwa-fatwa ulama-ulama berkenaan dengan saya sebut di awalnya faidah. Jadi faidah itu adalah ya tambahan daripada musannif, tambahan daripada musannif, bukan daripada bahagian fatwa ulama yang berlima itu. Wasanaha fi khatiri aidan, dan juga terlintas dalam perasaan saya an ulakhisa ba'dal masailil lati su'iltu anha walam takun fi tilkal fatawiyat wa udifuha ilaihi muhmalatan an ramsi. Dan juga terlintas dalam hati saya bahwa saya ringkaskan sebahagian soalan-soalan yang saya ditanya itu soalan, dan tidak ada soalan ini dalam fatwa-fatwa ulama yang berlima itu. Maka saya tambahkan soalan-soalan itu beserta dengan jawaban saya, tapi tak ada rumusnya sama sekali. Saya sebut mas'alatun, begitu sahaja. Mas'alatun. Jadi tak ada rumus ba ke kaf ke ya ke, tak ada. Sebab itu adalah soalan yang ditanyakan kepada penulis pribadi. Begitu. Liyu'rafa al-ghassu minas samin, supaya diketahui mana yang kualitinya rendah, mana yang kualitinya tinggi. Al-ghass ini minyak kualiti rendah, as-samin minyak kualiti tinggi. Jadi ibaratnya begitu. Jadi supaya boleh diketahui perbezaan antara jawaban saya dengan jawaban ulama-ulama yang berlima itu. Jadi oleh karena itu wayarudduha ila shawab man ra'a biha naqsan min tahrifin aw main, sehingga boleh mengembalikannya kepada yang benar sesiapa saja yang melihat di jawaban saya itu ada kekurangan, sama ada itu ada tahrif, penyelewengan, ataupun main, ada ketergelinciran, tolong diperbetulkan. Wa ja'altu jami'a dzalika bi ibaratin qaribatin zahiratin khawfat tatwilil mumil wa ta'qidil mukhil. Dan saya jadikan semua itu adalah dengan ibarat-ibarat, dengan ungkapan kata yang mudah dipaham, yang zahir, qaribah zahirah, maksudnya senang dipaham. Khawfat tatwil, karena tak nak beliau itu bimbang kalau terlalu panjang jawabannya, meleret-leret nanti jadi at-tatwil al-mumil.
panjang, yang meleret-leret, yang membosankan. Wa ta'qidil mukil. Tapi kalau seandainya terlalu ringkas, nanti jadi at-ta'qidil mukhil. Maksudnya semacam rumusan-rumusan al-mukhil yang membuat orang justru tidak paham. Al-mukhil al-mukhillu lil faidati wal fahmi. Hasbama yulqihi al-alimul hakimu bijanani. Dengan sekodar apa yang diilhamkan Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui dan Maha bijak di dalam hati saya, wa yujrihi ala lisani wa banani, dan Allah taala perjalankan, Allah taala perlakukan ianya di lisan saya dan juga di tangan saya. Artinya apa? Artinya apa yang dijawab oleh beliau itu adalah daripada atas ilmu yang Allah taala bagi. Wa'lam, ketahuilah olehmu, anni ba'da an mannallahu alayya bi ikmali hadzal majmu'i wa intisyarihi fil biladi. Ketahuilah olehmu bahwasanya saya selepas Allah taala berikan kurniaan menyempurnakan ini kumpulan-kumpulan fatwa, wa intisyarihi, dan juga menyebarkannya di seluruh penjuru negeri, hasalat li su'alatun wa fawaidu ukhar. Maka ternyata saya pun mendapat pelbagai macam soalan, pelbagai macam juga faedah-faedah ilmu yang lain yang kemudiannya allaqtuha fil hamisi, yang saya kemudian taklik ianya di tepian kitab yang saya tulis ini. Summa khiftu daya'aha, tapi kemudian bila saya taklik di tepi, saya rasa yang ianya akan hilang nantinya, akan tersia-siakan, sebab karena diletakkan di tepi sahaja. Fa'azam tu, maka saya pun kemudian berazam, musta'inan bi maulaya, berharap pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, ala an adha'aha fi mazanniha, bahwa saya meletakkan taklikat-taklikat, komen-komen, faedah-faedah ilmu, soalan-soalan yang baru itu saya letakkan pula di tempat-tempatnya yang sebenar. Maksudnya di dalam kitab juga. Khilala hadzat ta'lim, semasa mafi mazaniha, di tempat-tempatnya, khilala hadzat ta'lim, di tengah-tengah ini tulisan, ini karangan. Fa asbattuha kadzalik, maka saya pun tetapkan sedemikian. Jadi ditambahkan juga dalam kitab itu juga. Wa tasarrabtu fi ba'di ibaratil asli bi ziyadatin wa hazbin wa taqdimin wa ta'khirin itmaman lil faidah. Dan saya kemudian ubah suai pada sebahagian ibarat asal daripada soalan-soalan, kemudian juga faedah-faedah ilmu itu saya ubah suai ibaratnya sikit-sikit, ada yang saya tambah, ada yang saya buang, ada yang saya awalkan, ada yang saya kemudiankan, itu sebagai itmaman lil faidah, untuk menyempurnakan faedahnya supaya lebih boleh dipahami oleh semua. Fazada bima zukir, maka tambahannya, fazada bima zukir, maka menambah yang apa yang saya sebut tuh, soalan-soalan yang baru, faedah-faedah yang baru itu menambah seumpama sesuku daripada kitab yang asal. Jadi lepas kitab Bughyah ini ditulis, beliau edarkan ke para ulama, diedarkan kepada orang ramai, ternyata Masya Allah banyak lagi ulama-ulama lain yang menambahkan faedah ilmu, orang ramai-ramai yang bertanya dan lain sebagainya. Hanya itu tambahannya itu saja dah sesuku dah. Maka min haqqihi, maka sudah sepatutnya lah bahwa tambahan-tambahan itu disebut nanti dinamai dengan ayyusamma takmilata bughiyatil mustaqsidin. Itu tambahan itu tadi. Wa minallahil karim as'alul ma'unata wat tasdid wa salahan niyyati wal hidayati li arsyadit tariqis sadid. Dan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, hanya daripada Allah Subhanahu wa taala saya memohon pertolongan untuk mendapatkan jalan kebenaran, niat yang baik, kemudian juga memohon hidayah, petunjuk kepada jalan yang paling lurus. Wa man waqafa alaihi wa tahaqqaqa fihi zallatun aw mukhalafatun li kalami man naqaltu anhu, maka sesiapa yang mengkaji ini kitab, mengkaji kitab Bughyatul Mustaqsidin dan takmilahnya ini, wa tahaqqaqa fihi zallatun, dan dia pasti pada kitab itu ada nampak zallah,
ada nampak kesilapan, kesalahan, ketergelinciran, au mukhalafah atau ada perbezaan likala miman naqaltu anhu bagi ucapan mereka-mereka yang saya nukil itu, maka ayuslihahu halan min ghairi tawan. Hendaknya dia segera memperbetulkannya tanpa perlu menangguh-nangguhkan. Tak payah segan, tak payah malu, segera perbetulkan, maklumkan dekat penulis itu. Walahul ajru minal karimil mannan, dan pahalanya itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengurniakan pahala dan juga Maha Pemurah. Allahumma waffiqna li isabatis shawab wa jannibna zayga wal irtiyab. Ya Allah, tunjukilah kami, berilah kami taufik, pertolongan untuk mendapatkan kebenaran, dan jauhkanlah kami dari ketergelinciran dan keraguan-raguan. Wanfa'na wal muslimina bima hawahu hadzal kitab amin. Dan berikanlah manfaat kepada kami dan juga sekalian umat Islam dengan isi kandungan ini kitab, amin ya rabbal alamin. Muqaddimah, pendahuluan, fi fawaida tata'allaku bi khutabil kutubi wa fi fadilatil ilmi wa fil ijtihadi wal ibta'i wat taqlid. Pendahuluan faedah-faedah yang berkait dengan khutbah, dengan mukaddimah kitab-kitab yang lain juga, itu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah dan seterusnya. Wa fi fadilatil ilmi, dan juga mukaddimah tentang keutamaan ilmu, mukaddimah tentang ijtihad, tentang ifta, tentang fatwa dan juga taklid. Faidatun ata lafzu rabbi lima'anin nazamaha ba'duhum. Datang lafaz Arab itu dia mempunyai beberapa maksud. Jadi lafaz Rabbun itu punya beberapa maksud. Nazamaha ba'duhum, yang ditulis dalam bentuk nazam, dalam bentuk syair oleh sesetengah ulama. Faqala, maka dia kata, maksud daripada Rabbun itu apa? Qaribun muhitun malikun wa mudabbirun. Qarib yang maha dekat, muhit yang maha meliputi, malikun yang maha menguasai, wa mudabbirun yang maha mentadbir, murabbin yang maha mentarbiyah, kasirul khairi yang banyak kebaikannya, wal mulilin ni'am yang mengurniakan pelbagai macam nikmat, wa khaliquna yang menciptakan kita, al ma'budu yang disembah, jabiru kasrina yang menutup akan segala kesusahan kita, wa muslihuna yang membaiki kita, wasahibu yang memiliki, asabitul qadam yang mantap dan kukuh kedudukannya, wa jami'una yang menghimpunkan kita, wasayyidu dan juga yang menjadi tuannya kita. Ihfaz li fahadhihi, maka ingatlah, fahadhihi inilah dia, ma'anin beberapa maksud, atat lirabbi yang datang bagi kalimat ar-rabb. Pad'u liman nazam, maka doakanlah kepada orang yang menyusun syair ini. Intaha, itu daripada nukilan daripada min hasyiyati Syekh Ibrahim Al-Bajuri ala Syarh Ibn Qasim. Faidatun qala Ibnu Qasim, qala sinmim maksudnya Ibnu Qasim. Idza sarafal abdu jami'a ma an'amallahu bihi alaihi fi anin wahidin lima khuliqa bihi summiya syakuran. Apabila seorang hamba Allah itu dia mengguna pakai semua nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala beri kat dia dalam satu masa. Jadi dalam satu masa, dalam satu saat itu dia guna semua nikmat yang Allah Ta'ala beri kat dia, lima khuliqa bihi, untuk tujuan yang diciptakan nikmat itu untuk dia, maka dinamakanlah dia syakur. Jadi kalau ada seorang boleh menggunakan semua nikmat Allah satu sekaligus dalam satu masa, digunakannya untuk kepentingan mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala, kepentingan taat dekat Allah Taala, pada ketika itu juga maka sumya syakuran, dinamakan orang yang syakur, yang banyak bersyukur. Wa in sarafaha fi awqatin mukhtalifah, dan jika dia mengguna pakai nikmat yang Allah Taala bagi dekat dia itu untuk kepentingan yang diridai Allah Subhanahu wa taala pada masa yang berbeza-beza, hanya tidak sekaligus dia guna, yusamma syakiran, maka dinamakan dia syakir, orang yang bersyukur. Qala Ali Subramul Lusi, berkata Syekh Ali Subramul Lusi, dia kata,
Macam mana kita boleh mengguna pakai semua nikmat yang Allah Ta'ala beri kat kita ni, yang ada dekat kita ni, kita guna dalam satu masa untuk mencari keredaan Allah Ta'ala dalam ketaatan kepada Allah. Macam mana caranya? Wa yumkinu sarfuha fi anin wahid, dan mungkin dan boleh kita menggunakan semua nikmat Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala beri kat kita fi anin wahid, pada satu masa, bihamlihi janazatan, iaitu dengan kita mengangkat jenazah. Jadi bila kita mengangkat jenazah kan kita menggunakan tangan kita, menggunakan bahu kita, menggunakan kekuatan kita. Mutafakkiran, kemudian dalam keadaan kita mengangkat jenazah ni, kita berjalan dengan tangan kita, dengan kaki kita, dengan bahu kita, dengan semua anggota tubuh badan kita, kita guna pada ketika itu mengangkat jenazah. Kemudian otak kita pula pada ketika itu bertafakkur. Akal kita, otak kita bertafakkur, memikirkan tentang makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anggota tubuh badan kita beribadah, sebab mengangkat jenazah itu ibadah, mencari keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tafakkur pun juga ibadah. Maka artinya pada ketika itu kita guna semua nikmat Allah Ta'ala beri kat kita untuk kepentingan mencari keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seperti itu kata Imam Ali Subramulusi. Intaha. Faidatun, faidah. Qala ba'duhum, berkata sebahagian ulama. Sekejap saya, ampun nak sambung apa? Nak sambung wayah aja. Okey. Faidatun, faidatun qala ba'duhum, berkata sebahagian ulama, al-fadailu sab'un, sifat-sifat yang utama, sifat-sifat yang utama, sifat-sifat kebaikan itu ada 7. As-sidqu, yang pertama jujur. Yang kedua al-haya, wat-tawadu, was-sakha, jujur, malu, rendah hati, pemurah, menepati janji, kemudian al-ilmu, ilmu, dan juga menunaikan amanah. Intaha, daripada Hasyiah Syekh Sulaiman Al-Jamal ala Syarhil Manhaj Manhajit Tullab. Wa'lam anna lahum syari'atun wa hiya an ta'budahu ta'ala fa'ibadatullahi syari'atun indahum li'annaha al-maqsudatu minha. Wa'lam, dan ketahuilah olehmu, anna lahum, bahwasanya bagi mereka siapa? Bagi mereka ulama-ulama sufi, syari'atun yaitu syariat. Syariat itu dalam pandangan, dalam sudut pandang ulama sufi, dalam perspektif ulama sufi apa? Wahiya an ta'budahu ta'ala, yaitu bahwa engkau menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkau beribadah kepada Allah Ta'ala, itulah syariat. Itu dalam pandangan ulama sufi. Fa'ibadatullahi syari'atun indahum, maka menyembah Allah, beribadah kepada Allah itu ada syariat mengikut ulama sufi. Li'annahal maqsudatu minha, karena ibadah itulah yang menjadi maksud, matlamat daripada syariat itu sendiri.
wa in kanatis syari'atu 'indal fuqaha ma syara'ahu Allah taala minal ahkam. Walaupun maksud syariah di sisi ulama fiqh itu adalah hukum hakam yang disyariatkan Allah. Itu syariat di dalam perspektif ulama fiqh. Tapi hukum hakam itu kata ulama sufi, dia bukan sahaja sekadar hukum hakam. Hukum hakam itu apa tujuannya Allah Ta'ala, matlamatnya apa tujuannya ditetapkan hukum hakam ini dekat manusia? Tentunya untuk diamalkan. Maka syariat dalam perspektif sufi itu amalan syariat itu sendiri, amalan hukum hakam itu sendiri. Jadi seperti itu. Jadi ada perbezaan sudut pandangnya. Syariat di sisi fuqaha maksudnya hukum hakam yang disyariatkan Allah, tulisannya. Tulisannya itulah dia syariat kata ulama fiqh. Ulama sufi kata tidak. Syariatnya itu ketika hukum hakam Allah Ta'ala ini diamalkan dalam kehidupan, itulah dia syariah. Itu perbezaan perspektif dan sudut pandang sahaja. Kemudian wa tariqatun, sementara tariqah tu gapo? Syariah kan ada syariah, lepas tu ada tariqah. Tariqah tu gapo? Wa hiya an taqsidahum bil ilmi wal amal. Yaitu ketika mana kita menjalankan hukum hakam itu dengan ilmu dan amal. Jadi kita menjalankan hukum hakam tadi bukan sekadar dengan ikut-ikutan sahaja. Orang ramai baik lalu kita ikut baik. Orang ramai jahat lalu kita ikut jahat. Itu tidak. Yang namanya tariqah itu lagu mana? Kata ulama sufi an taqsidahum bil ilmi wal amal. Ya, ini di sini betulkan satu bukan taqsidahum situ. Tak kena dhamirnya. Maksudnya an taqsidahu. Wahia an taqsidahu bil ilmi wal amal. Yaitu engkau maksudkan, engkau jalankan hukum hakam itu bil ilmi wal amal, dengan ilmu dan amalan. Artinya kita menjalankan hukum hakam ini dengan kesedaran kita, kerana kita tahu ini hukum hakam Allah, lalu kita jalankan, kita amalkan. Dan kita bukan sekadar kita jalankan saja dengan dengan ilmu, tapi juga dalam praktikal harian kita apa semua memang kita amalkan. Jadi ibaratnya seperti itu. Wa haqiqatun, sementara hakikat pula apa? Wahia natijatuhuma. Itulah dia natijah ilmu dan amal. Natijah ilmu dan amal apa? Ketika ilmu kita ada dan kemudian kita amalkan, wahia an tashhada binurin auda'ahu Allahu fi suwaida'il qalbi wasatahu ay wasatihi, yaitu engkau akan melihat menyaksikan sesuatu itu dengan cahaya yang Allah Ta'ala letakkan di tengah-tengah hati kita. Maka seperti itulah hakikatnya apa? Ketika mana kita dah berilmu, kemudian kita beramal, kita amalkan ilmu yang ada ini, maka kemudian akan melahirkan natijah, yaitu cahaya yang diletakkan Allah Ta'ala dalam hati, sehingga kita boleh melihat perkara ini bukan dengan satu sudut pandang sahaja, tapi kita boleh melihat perkara itu dari pelbagai macam sudut pandang, sehinggalah sampai kita boleh melihat perkara itu dengan sudut pandang yang benar, sehingga kita dapat mendapatkan perspektif sudut pandang yang benar, menjadi orang yang bijak dalam menyikapi pelbagai macam persoalan dan permasalahan. Okey. Anna kulla batinin lahu zahirun wa aksuhu, bahwasanya setiap batin sesuatu itu ada zahirnya, setiap zahir pun juga ada batinnya. Jadi orang yang sudah mencapai peringkat hakikat yang ada ditanamkan cahaya oleh Allah dalam hatinya, dia bukan hanya memandang daripada sudut zahirnya sahaja, tapi dia akan memandang secara holistik, memandang secara komprehensif, memandang secara pelbagai sudut-sudutnya. Begitu. Takhalqil khadiri lis-sakinati, seperti misalnya seperti Nabiullah Khidir alaihi salam, beliau memecahkan kapal. Seperti perbuatan Nabiullah Khidir alaihi salam memecahkan kapal. Wa in kana mungkaran zahiran, sekalipun nampak zahir ini ada perbuatan mungkar. Kalau kita pandang satu sudut, memecahkan kapal orang yang sudah bagi kebenaran untuk kita naik dekat itu kapal, itu kan satu kemungkaran. Secara zahir satu sudut itu satu kemungkaran.
Fahuwa jaizun fil batini, tapi pada hakikatnya, pada sudut yang lain, kalau kita tengok lagi apa di sebalik tindakan dia memecahkan itu kapal, ternyata itu adalah satu tindakan yang diharuskan. Kenapa itu diharuskan dia memecahkan kapal tadi? Li'annahu sababun linajatis safinati minal maliki. Karena itu menjadi asbab keselamatan kapal tadi daripada dirampas oleh raja. Maka seperti itu. Wal ula an ta'rifal haqiqata bi'ilmi bawatinil umur. Maka sudah sepatutnya lah, sudah yang paling utama itu dah an ta'rifa, bahwasanya engkau mengenal hakikat itu, bi'ilmi bawatinil umur, dengan pengetahuan arifal haqiqata, bahwa engkau mengetahui akan hakikat itu, bi'ilmi bawatinil umur, dengan mengetahui bawatinil umur, perkara-perkara yang tersembunyi itu. Jadi tak mengenal hakikat itu bahwasanya mengenal perkara-perkara yang tersembunyi. Itu yang lebih utama. Wal aula an ta'rifal haqiqata bi ilmi bawatinil umur. Ka ilmil khadiri, seperti pengetahuannya Nabiullah Khidir alaihi salam, bi anna ma fa'alahu ma'a Musa alaihi wassalam min khalqis safinati wa ghayriha fihi fasah. Seperti pengetahuan Nabiullah Khidir dengan bahwasanya apa yang beliau perbuat bersama dengan Nabi Musa alaihi salam min khalqis safinati wa ghayriha, yang beliau itu memecahkan kapal, dan juga perbuatan-perbuatan beliau yang lain yang Nabi Musa komplain kan, itu fihi maslahatun, ada kemaslahatan di sebaliknya. Wa in kana zahiruhu mafsadatan fil ba'di, sekalipun zahirnya itu adalah satu mafsadah, satu kerosakan pada sebahagiannya. Wasyari'atu zahirul haqiqah, syariat itu adalah zahirnya hakikat. Wal haqiqatu batinuha, sementara hakikat itu batinnya syariah. Jadi syariah zahirnya hakikat, nampak luar daripada hakikat, itulah dia syariat. Kita nak tahu orang ni memang betul hakikatnya berpegang teguh dengan apa isi hati dia, berpegang teguh dengan zikrullah, dia sentiasa ingat Allah, dia sentiasa khasyah dekat Allah, dia sentiasa takut dengan Allah, dia sentiasa berharap dekat Allah. Kita akan nampak itu hakikat daripada apa? Daripada syariahnya dia, lagu mana dia dengan syariah. Maka syariah itu zahirnya hakikat. Kalau hakikat di dalam hati dia, yang mana dia ini takut dekat Allah, yang dia ini berharap dekat Allah, yang dia ini sentiasa inabah dekat Allah, sentiasa dia ini ikhlas kerana Allah, maka kita akan nampak dekat syariatnya lagu mana. Adakah dia berpegang dengan syariat atau tidak? Kalau dia tidak berpegang dengan syariat, maka hakikatnya pun begitulah juga. Dan sebaliknya, wal haqiqatu batinuha, dan hakikat itu batinus syariah. Artinya ketika mana syariahnya tak betul, dengan syariahnya dia tidak berpegang teguh, dengan dia tidak menjalankan hukum hakam syariat, dengan dia menipu, dengan dia rasuah dan lain sebagainya, maka hakikatnya pun begitulah juga, lebih kurang. Sebab apa? Sebab apa yang zahir di hadapan kita, itulah juga hakikatnya seperti itu. Wal haqiqatu batinuha. Wahuma mutalazimani maknan, kedua-duanya itu sentiasa akan mutalazim, akan talazum, sentiasa akan bersama-sama, tidak boleh dipisahkan. Jadi syariah tak boleh tercerai daripada hakikat, hakikat pun juga tak boleh tercerai daripada syariah. Kata para ulama, hakikatum bila syariah batilah, hakikat tanpa syariah itu batil. Sementara syariatum bila hakikah atilah, syariat tanpa hakikat pula itu sia-sia. Hakikat tanpa syariah itu batil. Semacam orang kata kita suruh dia sembahyang zuhur. Engkau sembahyang zuhur, dia tak say, dia malas sembahyang zuhur. Lepas tu dia kata dekat kita, ini kan secara hakikat
jika Allah Ta'ala memang tuliskan aku ni orang yang celaka, aku sembahyang Zuhur 1000 rakaat pun tak guna. Apatah lagi yang 4 rakaat je. Tapi kalau Allah Ta'ala tak tuliskan aku ini termasuk orang yang celaka, aku tak sembahyang Zuhur pun tak apa. Dia kata lagu tu. Dia main hakikat pada ketika itu. Maka hakikat tanpa syariat ni batil, salah. Artinya salah apa? Dengan dia kata macam tu, dia akan jadi kafir. Sebab apa? Sebab mencabar akan kewajiban sembahyang. Dia jadi kafir. Tapi ketika mana kita kata kat dia lah, engkau sembahyang, maka dia berkata, okey, aku nak sembahyang. Tapi aku ni nak sembahyang ni pasal aku nak masuk syurga. Pasal kalau aku tak sembahyang, nanti aku tak masuk syurga. Jadi sembahyang apa? Sembahyang ni dia kata dia sebab dia nak masuk syurga. Kalau tak sembahyang, tak masuk syurga. Ini syariat tanpa hakikat. Dia menjalankan hukum syariat, semata-mata syariat saja. Tapi tak ada hakikat. Tak ada dia faham akan hakikat. Maka sia-sia sembahyang itu menjadi sembahyang yang sia-sia. Artinya apa? Sembahyang sia-sia di sini memang gugur kewajibannya tapi tak ada pahala. Sebab bukan sembahyang yang akan masukkan kita dalam syurga. Tapi rahmat dan kasih sayang Allah Ta'ala yang turun ketika mana kita menjalankan akan hukum hakam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan sembahyangnya sendiri. Jadi seperti itu. Okey. Jadi mana yang lebih teruk? Ya dua-duanya teruk. Tapi kalau nak banding darjat teruknya, tentu hakikat tanpa syariat itu adalah yang lebih teruk. Sebab itu akan membawa kepada kekafiran. Akan membawa kepada kekafiran, akan membawa kepada pengabaian akan agama. Kemudian wa musilatis salah 1 dan 3 ini, 3 serangkai ini, syariat, tarekah dan hakikat ini, 3 serangkai ini, syariat, tarekat dan hakikat ini diumpamakan bil jauzati dengan kacang almond atau kacang badam, seperti perumpamaan kacang badam. Bil jauzah, kacang almond. Apa dia? Syariatu, maka syariat itu kal kisril zahir, seperti kulitnya yang zahir, yang mana melindungi akan isi dia. Jadi kalau kita tengok kulitnya tu dah molek dah, isi pun insya-Allah molek juga. Wa tariqatu, sementara tariqahnya itu pula kalubbil khafi, isi dalam yang tersembunyi. Isi dalam yang tersembunyi. Wal haqiqatu, sementara hakikat itu kaduhnil ladzi fi batinil lubbi, seperti minyak yang ada di dalam itu isi. Wala yutawassalu ilal lubbi illa bi khalqil qishri, kita tak akan sampai kepada isi melainkan kita pecahkan dulu kulitnya. Wala ilad duhni, dan kita tak akan sampai kepada minyak illa bidaqqil lubbi, melainkan kita kena proses dulu itu isi. Jadi kita kena ekstrak. Kita kena ekstrak dulu itu isi, kita proses sehingga dapat namanya minyak almond yang memang khasiatnya banyak untuk kesihatan. Khasnya kesihatan jantung misalnya. Jadi seperti itu. Itulah perumpamaan syariat, tarekah dan hakikat yang mana semuanya tidak akan boleh dipisahkan satu sama yang lain. Intaha min hasyiatil bujairimi alal iqna. Faidatun. Saya ijazah. Sekejap saja tadi. Dan jawab mesej ada ini sekejap saja. Ya silakan. Okey Ustaz. Ini mesej. Dia tengah tiket. Afwan guru tengah ada kelas, Mesej ya guru, mesej ya. Okey. Faidatun.
Qala ba'dul fudala, berkata sebahagian ulama, al-fudala maksudnya ulama, salatul adamiyyin alaihi salawatullahi wa salamuhu alaihi afdalu min salatil malaikah. Salatul adamiyyin, sembahyangnya manusia. Sembahyangnya manusia, ibadahnya manusia. Alaihi itu ke atas Nabi Adam. Salawatullahi wa salamuhu alaihi afdalu min salatil malaikah, itu lebih afdal daripada sembahyangnya malaikat. Ibadahnya manusia lebih afdal daripada ibadahnya malaikat. Apa? Ta'atul basyari afdalu min ta'atil malaikah. Kerana ketaatan kepada manusia itu lebih, ketaatan daripada manusia itu lebih baik, lebih mulia daripada ketaatannya malaikat. Apa dikatakan taatnya manusia lebih baik daripada taatnya malaikat? Li'anna Allah Ta'ala kallafahum, karena Allah Ta'ala dah membebankan hukum hakam taklif ini kepada manusia, ma'a wujudi sawarif, bersama dengan kewujudan sawarif, penghalang-penghalang, penghalang-penghalang yang mana menghalang manusia daripada beribadah, yang mana menghalang manusia daripada mentaati Allah Subhanahu wa taala. Wa mahal titik habis, kita habis itu. Jadi kesimpulannya sembahyangnya kita, ibadahnya kita lebih baik daripada malaikat. Karena apa? Karena kita diciptakan bersama dengan berbagai macam halangan untuk kita mentaati Allah. Sementara malaikat, mereka lurus-lurus sahaja, tak ada sebarang halangan. Malaikat memang dicipta untuk mentaati Allah Ta'ala. Sehingga apa? Sehingga apa yang Allah Ta'ala suruh mereka buat, kita tidak. Kita dicipta memang untuk beribadah kepada Allah, tapi juga dibekali dengan nafsu. Yang mana nafsu, dunia, dan semuanya ini akan menjadi penghalang daripada kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bila kita beribadah lebih afdal daripada malaikat. Wa mahallu titik bis cerita. Wa mahallu karahati ibradis salati alaihi salam wa aksihi bi wa mahallu dan tempat makruh ifradis salati alaihi salam, makruh kita mengasingkan selawat dan salam. Tempat makruh mengasingkan selawat dan salam. Wa aksihi, dan juga sebaliknya, mengasingkan artinya selawat saja tak ada salam, atau salam saja tak ada selawat. Itu hukumnya makruh. Di mana makruhnya? Fi ghairi ma warada fil ifrad. Pada tempat-tempat yang tidak ada pengasingan. Jadi kalau seandainya ada warid dalam hadis yang memang selawat saja tak ada salam, atau salam saja tak ada selawat, ada warid, maka tak makruh hukumnya kita baca selawat saja tak ada salam, seperti dalam selawat Ibrahimiyah. Dalam selawat Ibrahimiyah tak ada salam, ada selawat saja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Makruh tak baca lagu tu? Tidak makruh. Kenapa? Karena memang warid daripada Nabi selawat saja pada ketika itu, tidak ada salamnya, kan begitu. Maka itu tidak makruh. Ataupun yang mana datang ada ucapan salam saja, tak ada selawat. Ada warid misalnya ucapan salam saja tak ada selawat, seperti misalnya ketika kita pergi ziarah kubur kita mengucapkan salam kepada ahli kubur, assalamualaikum ya ahli diyar. Selawat saja, salam saja, tak ada selawat kepada ahli kubur. Itu tidak makruh. Begitu. Jadi yang mana memang ada datang dalam ifrad, artinya hanya salam saja ataupun hanya selawat saja, maka itu tidak makruh. Wa fi haqqina, dan juga pada haknya kita. Pada haknya kita maksudnya kita mendoakan orang lain keselamatan, kita mendoakan orang lain rahmat, walaupun tak ada disebutkan salawat, tak ada masalah. Atau kita misalnya memuji Allah Subhanahu, walaupun kita tidak berselawat kepada Allah Ta'ala, tak ada masalah. Kita memuji, mengucapkan salam kepada malaikat, walaupun tidak ada selawat, tak ada masalah. Itu dia. Ataupun mengucapkan salam kepada nabi-nabi yang lain, seperti Nabi Musa. Nabiullah Musa kita kata alaihi salam. Kita tak kata alaihi salatu wassalam. Tak makruh kita kata alaihi salam kepada Nabi Musa.
Sebab itu fi haqqina. Bukan pada haknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dekat baginda Nabi kita kena sallallahu alaihi wasallam. Begitu. Wali ghairi dakhilil hujrat syarifah, dan juga makruh bagi orang yang tidak masuk ke al-hujrah asy-syarifah. Al-hujrah asy-syarifah ni iaitu dekat makam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita masuk dekat makam baginda Nabi, maka kita kata assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Kita tidak kata assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah pada ketika mana kita menziarahi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibnu Hajarin walafzan la khattan. Imam Ibnu Hajar kata yang makruh itu kalau seandainya kita ucap, bukan kalau kita tulis. Kalau kita tulis, kata Imam Ibnu Hajar, fala yukrahul ifradu fihi, maka tidak makruh kita menyendirikan. Misalnya kita tulis Nabi Muhammad sallallahu alaihi, misalnya kita tulis begitu dalam bentuk tulisan, itu tidak makruh. Atau salamullahu alaihi pun juga tidak makruh kalau seandainya dalam bentuk tulisan. Tapi kalau diucap, kita kena ucap Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Intaha tu daripada kitab Hasyiah Al-Mudabiri. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kemudian juga sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya fi kitabin, sesiapa yang berselawat kepada aku di dalam kitab. Selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab. Ini hadis riwayat daripada Sayyidina Abu Hurairah, yang mana itu diriwayatkan oleh Imam Tabrani dalam kitab Al-Mu'jamul Awsat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat ini, man shalla alayya fi kitabin, sesiapa yang bersalawat kepada aku di satu kitab. Maksudnya dalam kitab tu kita tulis selawat dekat Nabi. Maka kan sambungan hadisnya kan, lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu ma damasmi fi dzalikal kitab. Maka sentiasalah malaikat akan beristighfar, memintakan ampun untuk dia selama mana nama aku masih ada termaktub dekat itu kitab. Itu kan hadisnya seperti itu. Jadi Nabi kita kata man shalla, siapa yang berselawat, menulis selawat, ai katabas salata, dia tulis itu selawat. Wa illam yatalaffaz bidzalik, sekalipun dia tidak mengucapkannya, sekadar tulis sahaja, dia tidak ucap, maka dia akan mendapatkan istighfarnya malaikat. Di annahu, karena dia adalah tasabbaba, menjadi penyebab fi salati kulli man qara'a dzalikal maktub. Dia menjadi penyebab selawatnya orang yang membaca itu tulisan. Naam, ya, at-talaffuzu biha akmal. Kalau diucapkan sekali tentu lebih sempurna. Titik. Walam yursal ilal jinni ghaira nabiyyina alaihi salatu wassalam. Dan tidak ada nabi yang diutuskan Allah Ta'ala dekat para jin, melainkan hanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma Sulaimanu alaihi salam fakana hakaman fihim. Sedangkan baginda Nabi Sulaiman alaihi salam, adapun baginda Sulaiman itu fakana, adalah beliau itu hakaman fihim, adalah menjadi pemerintah mereka, bukan nabi mereka tapi pemerintah mereka. Intaha, ini daripada kitab Takmilah Fathil Mu'in li Syekh Abdullah Basaudan. Orang Indonesia sebut Baswedan. Ini daripada Takmilah Fathil Mu'in yang ditulis oleh Syekh Abdullah Basaudan, ataupun dalam bahasa orang di Indonesia sebutnya Baswedan. Faidatun. Qala ba'du syuyukh, berkata sebahagian guru, waqad mannallahu alayya bistikhraji adadil anbiya'i min ismi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian guru kata Allah telah memberikan aku kurniaan mengeluarkan nama-nama para nabi itu daripada nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahum, dan mereka para nabi itu jumlah mereka, bilangan mereka tu mi'atu alfin, ada 124,000 nabi. Mi'atu alfin wa arba'atun wa ishruna alfan, 124,000 nabi.
ka'iddati ashabihi sallallahu alaihi wasallam, seperti jumlah bilangan sahabat-sahabat baginda Nabi yang wafat ketika mana yang wafat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan mereka. Yang baginda Nabi wafat meninggalkan mereka ketika itu jumlah sahabat Nabi ada 124.000 juga. Walam yakun fihim asammu fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam karamatan lahu. Dan tidak ada seorang pun di antara sahabat Nabi yang 124.000 ni asam, yang peka, yang tuli, yang tidak mendengar pada kehidupan Nabi sallallahu semasa hidupnya Nabi, sebagai kemuliaan Allah Ta'ala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang buta ada, tapi yang peka, yang tuli, yang tidak mendengar itu tak ada. Itu sebagai Allah Ta'ala memuliakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tariqul istikhraji, dan jalan untuk kita mengeluarkan 124.000 nabi itu daripada nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu macam mana? Antadriba, bahwasanya engkau tadrib, engkau kalikan ada hurufihi, jumlah bilangan huruf Muhammad tu mim ha mim dal tu, mim ha kemudian 2 mim dan dal itu engkau kalikan itu jumlah bilangan huruf itu bil jumalis sagir, dengan al jumalis sagir ini cara perhitungan orang Arab daripada orang Arab ni, cara perhitungan orang Arab. Wahwa, macam mana al jumalis sagir itu? Wahwa yaitu ja'lu jami'il huruf, menjadikan semua huruf-huruf itu ahadan, jadi terpisah-pisah, mim sa ha sa mim yang kedua sa, mim yang ketiga sa, dal yang terakhir itu sa. Jadi seperti itu. Fahiyya hina idzin isyrun al mimat, mim itu ada beberapa buah mim, ada 3 mim itu bisaman itu sama dengan 8. Kemudian ha pun juga sama dengan 8. Wadal itu sama dengan 4. Wadal bi arba'atin, dal itu sama dengan 4. Fi misliha, dal itu sama dengan 4. Jadi kita pimisnya pada seumpamanya itu. Jadi mimnya 3 8, 3 28 kali 3 24. Kemudian hak kadzalika, hak pun juga demikian. Wadal itu bi arba'atin, dal itu menyamai dengan 4. Maka sudah 400 kata beliau. Summa tadribuha fi kulli uqudir rusul, kemudian engkau kalikan dia lagi dengan jumlah bilangan para rasul, yaitu 310. Wa tahdhiful ahad, dan kau buang bilangan-bilangan al-ahad yang lebihannya tuh 11, 12, 13, kan ulama khilaf itu kan. Bilangan yang persendirian 1, 2, 3 itu kan ulama khilaf. Jadi kita ambil 310. Maka bila kita kalikan 400 dengan 310 tuh jumlahnya akan menjadi 124.000 kata beliau. Itu dia. Jadi seperti itu. Jadi daripada kata Muhammad itu akan jadi 124.000 nabi. Caranya seperti itu, dengan cara penjumlahan perkalian orang Arab. Setiap huruf itu ada nilai bilangan dia, seperti itu. Intaha Syekh Bujairimi alal iqna. Summa qala, kemudian dia kata apa lagi? Scroll ke bawah. Scroll ke bawah. Scroll lagi. Bawah lagi. Tuh. Bawah lagi muka surat 6. Wa'lam. Okey. Wa'lam. Dan ketahuilah olehmu annahu yajibul imanu bil anbiya'i ijmalan ma lam yarid fihi tafsil. Wajib beriman dengan para nabi itu secara ijmal, secara global, yang mana tidak ada datang tafsil, perincian tentang nama-nama nabi ini tak ada perinciannya. Maka kita beriman secara global sahaja. Kita meyakini tiap-tiap bangsa, suku, kaum yang ada dekat dunia ni ada diutuskan Allah Ta'ala nazir. Wa im min ummatin illa khala fiha nazir. Tidak ada satu umat pun melainkan mesti ada nazir, orang yang menjadi pemberi peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala itu.
pemberi amaran, ajaran Allah Subhanahu wa taala, penyampai ajaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu kita yakini secara global sebab tidak ada perinciannya. Wa tafsilan, dan kita wajib mengimani secara terperinci dengan namanya apa semua tu, fima warada fihi dzalik, yang mana ada datang secara terperinci tentang nama-nama mereka. Kalladzina warada dzikruhum fil Quran, seperti mereka-mereka para nabi yang datang sebutan nama mereka dalam Al-Quran. Maka kita wajib mengimani secara terperinci, mengimani kenabiannya Nabi Adam, mengimani kenabiannya Nabi Musa, mengimani kenabiannya Nabi Ismail. Itu semua kita wajib mengimani secara satu persatu daripada mereka-mereka itu semua. Tak boleh saya beriman dengan 25 nabi, tapi kemudian dia apabila tanya, "Pah, lagu mana Nabi Isa?" Dia kata dia tak beriman. Tak boleh lagu tu. Dia kena iman kepada setiap seorang daripada 25 nabi yang disebutkan namanya dalam Al-Quran itu. Wahum khamsatun wa ishrun, yaitu 25 nabi dan rasul. Majmu'una, yang terhimpun nama mereka itu fi qaulil qail, dalam ucapan orang yang berucap, hatmun ala kulli dzit taklifi ma'rifatum bi anbiya'a ala tafsili qad ulimu. Wajiblah ke atas setiap orang yang mukallaf mengenali dengan para nabi secara terperinci. Fitilka hujjatuna, pada yang demikian itulah hujjah kita. Minhum, di antara mereka itu samaniyatun, ada 8 orang. Kemudian mimba di asyrin, kemudian lagi 10 orang, dah 18. Wajib qasabatun, dan baki lagi 7, dah 25 semuanya. Wahum, dan mereka itu yaitu yang 25 orang ini, Idrisun, Hudun, Syuaibun, Salihun, wa kadza Zulkifli, Adamun bil Muhtari qad khutimu. Itu beliau sebutkan secara ringkas, tidak sebutkan semua 25, tapi beliau sebutkan ada beberapa situ, Idris, Hud, Syuaib, Saleh, kemudian Zulkifli, Adam, dan ditutup dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya semua yang disebut di dalam Al-Qur'an. Intaha. Faidatun, Hazihil abiyat, ini bait-bait itu fi nasabil Mustafa, salasilah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man hamalah, siapa yang bawa ini, au qalaha, atau ucap ini, au kanat endahu atau dia simpan. Jadi siapa yang bawa, maksudnya bawa itu maksudnya dia ingat, dia hafal. Au qalaha, atau dia ucap, atau dia simpan tulisannya, amina min kulli makruh, maka dia akan selamat daripada semua benda-benda yang dibenci. Maksudnya dia akan selamat daripada sebarang musibah dan lain sebagainya, melainkan yang memang dah ditentukan Allah Ta'ala musibah itu kena dekat dia. Walaupun bawa macam mana pun, ya tak jadi juga. Tapi kalau itu musibah memang tidak tidak ditakdirkan Allah Ta'ala kena dekat dia, tak ada masalah. Wa hafidha fi nafsihi, dan wahufidha, dan dia akan dijaga pada dirinya, hartanya, keluarganya, dan zuriat keturunannya. Jadi siapa yang hafal, siapa yang ucap, ataupun siapa yang bawa, akan selamat daripada semua benda yang dibencinya, selamat daripada musibah-musibah yang kena dekat dirinya, hartanya, keluarganya, ahli keturunannya, dan lain sebagainya. Selama mana ia tidak ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ditakdirkan oleh Allah Taala. Salah silah keturunan Nabi. Muhammadun Abdullahi Syaibah Hashimun, manapun Qusayun. Atas lagi. Atas sekolah atas. Manapun Qusayun ma'kila bim wa murrah, wa ka'bun lu'ayyun ghalibun fihrum malikun, wa nadrun kinanatu wa huwa ibnu Khuzaimatin, wa mudrikata wa mudrikatu wa Ilyasu ma'mudarin tala, nizarum ma'dun summa adnanu sihah. Sihah itu maksudnya nasab baginda Nabi, salah satu Nabi yang sahih itu sehingga Adnan. Atas daripada Adnan sehingga Nabiullah Ismail alaihi salam, Nabi kita kata kadzaban nasabun. Ulama-ulama ahli nasab, ahli salasilah, mereka itu saling bertelingkah, berbeza pendapat. Tidak ada satu kata dalam mensenaraikan salasilah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Cuma mereka semua sepakat Adnan itu keturunan Nabi Ismail. Mereka berbeza di bawah Nabi Ismail itu siapa bin siapa itu mereka berbeza sehingga lebih kepada 36 pendapat. Itu dia. Itu jadi yang boleh dipastikan
kesahihannya tidak ada perbezaan pendapat itu sampai kepada Adnan. Adapun sehingga sampai Nabi Ismail, walaupun mereka semua sepakat menyatakan Nabi Muhammad, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Nabi Ismail, mereka berbeza pendapat tentang individu-individu yang menjadi ayah-ayah kepada Adnan dan seterusnya sampai Nabi Ismail. Intah. Faidatun qala Ibnu Hajar fil I'ab, berkata Imam Ibnu Hajar dalam kitab Al-I'ab atau kitab Al-I'ab. Al-I'ab ini adalah tentang mengenal sahabat tentang mengenal sahabat pula, tentang kitab fiqh yang ditulis Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Al-I'ab salah satu kitab fiqh yang ditulis oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Wa huwa ayyus sahabi 'alal asah. Man ijtama'a wa huwa ayyus sahabi, yakni sahabat tu gapo? 'Alal asah, mengikut pendapat yang asah. Yaitu siapa sahabat tu? Man ijtama'a bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang bersama dengan baginda Nabi, dia hidup bersama dengan baginda Nabi, mukminan, beriman dekat Nabi, wa mata kadzalik, dan mati juga dalam keadaan beriman. Walau lahzatan, sekalipun hanya sesaat dia berjumpa dengan Nabi. Dia berjumpa masa misalnya hajatul wada sahaja misalnya. Padahal maka daripada ta'rifan ini masuklah juga al-a'ma, orang yang buta seperti Abdullah ibnu Ummi Maktum, wa ghairul mumayyizi, orang yang tidak mumayyiz lagi, yang masih kanak-kanak pada ketika itu seperti Nu'man bin Bashir misalnya. Wa man ijtama'a bihi, dan sesiapa yang berjumpa dengan Nabi, wa amana, dan beriman dekat Nabi, minal jinni, daripada kalangan bangsa jin, seperti mereka-mereka yang berjumpa dengan Nabi ketika Nabi duduk dekat Muhassab. Lepas daripada Taif kan mereka datang berjumpa dengan Nabi dan beriman dekat Nabi. Li'annahu bu'isa ilaihim, karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun juga diutuskan dekat para jin. Wa kharajal malaikah, tapi malaikat tidak termasuk sebagai sahabat Nabi. Kenapa? Karena malaikat tidak ada hukum taklif. Wa man ra'ahu ba'da mautihi, dan juga sesiapa yang melihat baginda Nabi selepas kematian Nabi, itu pun juga tidak jadi sahabat Nabi. Sama ada yang melihatnya dalam mimpi ke, yaqazah ke apa ke, semuanya tidak jadi sahabat Nabi. Au qabla al-bi'sah, yang melihat Nabi sebelum diutuskan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun juga tidak jadi sahabat Nabi. Au fis samai, atau yang sudah ada di langit, yang dah meninggal dunia, dah ada di langit, dah ditempatkan Allah Ta'ala rohnya di langit, itu pun juga tidak jadi sahabat Nabi. Melainkan baginda Isa alaihi salam jadi sahabat Nabi karena Nabi Isa hidup di langit belum meninggal dunia. Intaha. Fadilatul ilmi ta'alluman wa ta'liman, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Abu serahkan semula dekat Al-Fadil Ustaz Usmadi. Alhamdulillah. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz atas bacaan kitab tadi. Sebelum kita berakhir, sebelum kita tutup, hamba nak tanya Ustaz berkenaan dengan cadangan Ustaz Wan Nazri tadi, nak baca bab puasa pada bulan puasa ni. Bagaimana Ustaz? Boleh Ustaz, boleh, tak ada masalah. Maknanya Kita lah ada. Fadilatul ilmi itu kita tak baca lagi lah minggu depan aja. Kita tak baca lagi lah. Puasa dia. Baca kita langsung lah. Kita siang. Boleh. Okey, kalau Ustaz setuju, kita sepakat begitulah. Minggu depan kita mula dengan kitab Siyam pada hari Rabu, berapa bulan? Hari Rabu 5 bulan. InsyaAllah. 5 bulan insyaAllah. Nanti apa-apa maklumat ataupun makluman hamba akan salurkan dalam grup lah kepada semua sahabat-sahabat semua. Okey, itu saja daripada Rustia. Untuk akhirnya marilah sama-sama kita tangguhkan perjumpaan kita pada hari ini dengan membaca suratul Asr dan tasbih kafar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asri innal insana fi khusrin illa alladhina amanu. tawasaw bil haqq. Subhanakallahumma wa bihamdika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Jazakumullah Ustaz. Terima kasih banyak. Jazakumullah khairan. Ustaz Habib.